Lagi satu. Episod kali ini, kru aksi ikan Malaysia telah mengunjungi muara sungai di Bagan Lalang yang terletak berdekatan pekan sepang Selangor. Ianya terletak tidak jauh dari bandar Raya Kuala Lumpur. Kalau berkereta, hanya memakan masa selama sejam setengah sahaja. Kalau saudara yang daripada Kuala Lumpur tu, ah saudara perlulah melalui lebuh raya Elite dan keluar di tol KLIA. Ah lepas tu, teruskan perjalanan menghala ke Pekan Sepang melalui jalan lama. Astibunya di Pekan Sepang. Ikut ajalah papan tanda menuju ke Sungai Pelik. Kalau dari Sungai Pelik ni ke Bagan Alam, tak jauh saudara hanya memerlukan masa selama 10 ke 15 minit sahaja untuk sampai. Ketika tiba di sini, kami tertarik melihat aktiviti penduduk tempatan yang sedang mencari sesuatu di tepi pantai. Waktu ni air sedang surut. Sekali tengok punya tengok, apabila kami dekati, rupa-rupanya mereka sedang mencari siput dan kepah. Bagi yang nak sangat tengok aktiviti seperti ini, bolehlah singgah di sini. Tapi awas saudara. Saudara perlulah berhati-hati dan waspada dengan pasang surut air di sini. Kali ini, kami menginap di Shelly Persatuan Nelayan Bagalalam. Oh, uh, Shelly ini sangat strategik dan menarik kerana kedudukannya betul-betul terletak di tepi pantai. dengan biliknya yang selesa dilengkapi penghawa dingin dan televisyen Dahlah begitu Restoran dan kedai runcit pun dekat Jadi tak adalah sebarang masalah jika ingin menjamu selera dan membeli barangan keperluan Untuk trip memancing kali ini Ikan yang kami buru ialah siakap Ikan yang unik dan terkenal dengan kekuatannya ni dikatakan baru nak memulakan musim galaknya pada masa ini. Ah, sebab itulah kami bergegas ke sini saudara supaya tak kempunanlah nanti untuk merasa kehebatan tarikannya. Air dijangka akan mula pasang kira-kira pukul 4 petang. Jadi, sempat lagi lah untuk kami menyiapkan set memancing yang sesuai untuk memburunya nanti. Untuk pengetahuan saudara, teknik memancing yang kami akan gunakan ialah tundaan dan mengilat gewang. Teknik ini merupakan cari yang lebih efektif kerana siakap merupakan ikan pemangsa dan peratah gewang. Perjalanan dari Shelley ke jeti di tebing Sungai Sepang Besar hanya mengambil masa lima minit sahaja. Ketika kami tiba, air masih menyungsung surut. Paras air di jeti agak tinggi. Mungkin sukar juga nak turun ke bot nanti. Sebelum keluar memancing tu, eloklah pakai lotion sunblock supaya dapat melindungi panas matahari dan sinar UV yang membahayakan kulit kita ni dan boleh mendatangkan kanser tau saudara ha, kita tengok tu seorang pemancing sedang menarik ikan tapi agak-agaknya lah kan ikan apa tu ya alamak sekali dapat ikan senangin lah Ish, ikan ni bukannya senang untuk dipancing saudara Ikan senangin ni merupakan ikan muara yang paling mahal di pasaran. Kalau nak tahu, isinya lembut dan memang enak kita makan. Pemancing ni menggunakan umpan ikan selangat untuk memancingnya. untuk memancing di muara sungai ini. Harapan untuk mendapatkan siakap hanya sekadar 50-50. Banyak faktor yang perlu diambil kira seperti kejernihan airnya, hujan, pasang surut dan musim galak ia memakan umpan. Ah, inilah yang merupakan ujian yang paling besar untuk kami. Peratus untuk mendapatkannya. Tidaklah seperti memancing di laut. Pemandu bot berpengalaman memancing siakap juga antara penyumbang kejayaan trip memancing di muara ini. Di sini dengan jelas dapat kita lihat hutan bakau yang menyeliputi tebing sungai ini. Memanglah merupakan habitat semula jadi ikan di muara seperti siakap dan siakap merah. Pokok bakau ini sendiri Selain menjadi ejen penghalang hakisan air, akar-akarnya pula yang membenam tebing sungai boleh dijadikan lokasi perlindungan anak-anak ikan dari dikejar oleh ikan pemangsa. Sebaik saja kami keluar dari jeti. Tundaan gewang dimulakan. Kelajuan yang sesuai untuk menunda gewang di muara sungai ini adalah sekitar satu knot sejam. Bot kami dikemudi ke arah hulu menyiring tebing sungai. Kedalaman air yang macam ni saudara memanglah sangat sesuai untuk menggunakan gewang selaman sedalam 2 ke 3 meter. Taktik mengelak gewang digunakan kerana ianya lebih cepat untuk sampai ke arah kumpulan ikan tersebut. Naik lenguh tangan kami ini membaling tapi satu sambaran pun tak ada. Ketika menyambung kembali tundaan gewang di hulu, kami merasakan ada sesuatu yang tak kena. Kami lihat di permukaan air kelihatan mekanisme berwarna putih seperti kelada. Ianya tersebar ke seluruh kawasan sungai. Lepas tu pula kami terlihat ada objek terapung di celah-celah pokok bakau. Bila kami dekati rupa-rupanya bangkai siakap. Bukan sekus dah. Tapi banyak yang kami lihat. Macam-macam saizlah yang ada. Tapi semuanya ikan dari jenis yang sama. Eh apa dah jadi ni? Ini eh, ni satu yang tak baik ni. Dah dah. bau dah. Air bau. Eh, kenapa boleh jadi macam ni lah? Ya? Patutlah penghuni muara ni semua sepi. Lah, air tercemar rupanya. Kalau saudara nak tahu, ladak yang berwarna putih yang kami lihat tadi tu sebenarnya adalah sisa buangan kapur dari kolam udang bersebelahan sungai. Setiap kali kolam udang dicuci air kapur akan dilepaskan kembali ke dalam sungai menyebabkan ianya tercemar bangkai siakap yang kami temui tadi tu datangnya dari sangkar ternakan yang banyak terdapat di tepi sungai kita jahit inilah, kita senangin, senangin lah. memang kami kecewa dengan kecewa sakit hati dan macam-macam lagilah perasaan yang timbul bila melihat sungai ini tercemar seperti yang kita tahu, dekat mana-mana tempat, di merata tempat di seluruh negara, slogan yang banyak terpampang ialah, Cintailah Sungai Kita. Oleh kerana dah tak ada can nak dapat siakap, menyebabkan kami beralih ke pintu kuala. Lokasi di Kenda Kuala ini merupakan sebuah rumah api yang telah roboh. Menurut pemandu bot yang kami panggil Iban, lokasi ini merupakan kawasan siakap dan ikan talam. Bila air mati atau arus perlahan, lokasi ini memang menjadi tumpuan para pemancing. Udang hidup! Kami jadikan umpan untuk menduga selera ikan di sini umpan udang hidup ni kami baling ke arah struktur tinggalan rumah api. Biasanya saudara, ikan akan berada dan meronda di sekitar kawasan itu sahaja. Teknik mengilat gewang turut jadikan kaedah sampingan. Tapi yang tak bestnya, dah penat-penat baling, satu sambaran pun tak ada kena serius. Bob yang guna udang hidup dapat seekor ikan talang pandan. Tapi ke lah tu. Daripada tak dapat apa-apa. Wah, ikan pertama. Ikan kucing. Ikan kucing. Semalam kami gagal di Moria. Hari ini, kami akan mencuba nasib di laut pula. Dari jeti ke lokasi memancing, kami mengambil masa selama setengah jam. Hari ini, kami akan memancing di Boya, tidak jauh dari pantai. acara mula-mula. Mestilah sesi Apollo untuk mencari umpan hidup dan segar. Nampak macam mudah je nak cari ikan di sini. Ulu saja mata Apollo. Menjuk-juk sikit, dah ada ikan yang makan. Ha, tengoklah tu. Iban dengan hasil tangkapannya. Ush, meriah sungguh. Sambil tu Cik Din dan Bob cuba jigging menggunakan jig kecil seberat 30 dan 40 gram. Makan lagi. Aku nak buat terbang atas. Tapi tiada apa-apa hasil. Astro pula popping. katanya nak cari talang. Hasilnya pun sama macam jigging juga. Abuk pun tak ada. ikan hidup yang diperolehi digunakan sebagai umpan. Kaedah menghanyut umpan tanpa pemberat dipraktikan untuk mencari talang. Ah, dah ada sambaran dari ikan tu. Agak-agaknya ikan apa yang Cik Din tarik tu ya? lain yang ditunggu lain pula yang datang Sekali ikan tu dah, dah besar pula tu Selepas senyap seketika Sampai masanya umpan ikan hidup asrul pula yang ditarik ikan. Dari lompatan pertama ikan di permukaan air. Sudah jelas yang ikan ini juga dari spesies yang sama yang diperolehi oleh Cik Din. Ikan yang bergerak dalam kumpulan kecil ini sangat gemar mengacau umpan. Tak kiralah sama ada ikan semula jadi mahupun umpan tipu. Ikan ni juga saudara memang kuat melawan. Saiz dia hampir sama bayu. Ikan ni juga terkenal kerana gemar melakukan lompatan akrobatik di permukaan air. Walaupun ia kurang bernilai di pasaran, dan bukan ikan pilihan kaki pancing tapi bagi penggemar krupuk leko ikan nila yang turut menjadi pilihan kerana isinya yang lembut Kami rasa waktu berdetik sangat lambat. Hmm. Kalau macam ni, apa lagi? Eh jom makan dululah. Oleh kerana teknik mahanya umpan, kurang berkesan menjerat ikan besar. Kami memulakan teknik tundaan gewang. Ketika menunda gewang, Kelajuan bot perlulah dikekalkan 2 ke 3 knot sejam. Kalau laju sangat pun, ini akan menyebabkan gewang tidak berenang dengan baik dan akan timbul. Dari boya hijau, bot itu kemudian menghala ke arah rumah api yang berdekatan. Bah ketika melintasi rumah api inilah, gewang Bob disambar tetapi rabu apa yang kami tunggu akhirnya menjelma. Gewang Cik Din menerima Baik. satu sambaran yang kuat. Ah, <laughs> ha, ini dia. Ikan yang kami tunggu dah menampakkan diri. Yahuu. Akhirnya Cik Din dapat ikan talang. Selepas berjemur panas dan mencuba pelbagai cara, ikan talang akhirnya menjadi model lensa kami. Puh, lega rasanya. Oleh cuaca yang kurang mengizinkan kami terpaksa kembali ke jeti. Harap-harap esok bolehlah dapat tarang lagi. Pagi ini kami keluar menghala ke Boyar sambil mengharapkan episod kekecewaan semalam tidak berulang. Masih belum kelihatan lagi ikan yang boleh dibanggakan. Ketika hampir dengan buaya, kami terserempak dengan sebuah sampan yang mengalami masalah enjin. Seorang nelayan yang sudah berumur terkial-kial membaiki enjin botnya. Kami tinggalkan mereka dan berharap agar ada bot lain yang akan menunda mereka kembali ke dataran. Sambil tu, kami meneruskan perjalanan menghala ke rumah api dan terus melakukan tundaan gewang. Manalah tahu kot-kot ada ikan talang lagi di situ. Arus agak laju juga hari ini. Dan selepas membuat beberapa pusingan, langsung tiada sambaran dari ikan. Kami menuju ke Boya Hijau dan berhenti di situ sambil mencari umpan ikan dengan Apollo. Menghanyut ikan hidup pun turut dilakukan. Mata Apollo banyak menghasilkan ikan cencaru. Tengah asyik melayan kerindah ikan dengan Apollo. Tiba-tiba set pancing Astro mendapat tarikan. Wah, seronok betul melihat Astro melayan ikan. Mengeletah kabut jadinya. Ikan lebih banyak membenam dan menekan ke arah tali boya. Masing-masing membuat tekaan. Ikan apa pula kali ini? Ikan talang lagi. Ikan menang. ada Astro lebih gembira kerana inilah ikan talang pertama untuknya Talang yang saya dapat tadi uh, seberat 5 kilo dengan menggunakan teknik uh, mengapung uh, atau menghanyut umpan hidup di paras paruh kedalaman air sungguh teruja dengan tarikan talang yang hebat sehingga menyebabkan saya dalam keadaan gelang kabut hampir 20 minit saya terpaksa menerima asakan daripada talang perairan Bagalalang lalang masih memberikan hasil yang menarik untuk kami lautnya masih kurang tercemar berbanding dengan sungai ini yang Trip ini dianggap berjaya walaupun keputusan memancing di muara sungai amat mengecewakan. Tapi inilah hakikat yang harus diterima oleh setiap pemancing. Walaupun air, cuaca dan musim berpihak kepada kita, namun unsur-unsur lain yang tidak dijangka seperti pencemaran semestinya tidak dapat dielakkan. Pastinya peristiwa ini tiada berkesudahan. Apa yang akan berlaku kepada kehidupan Maria di masa akan datang jika tiada tindakan yang diambil? Fikir-fikirkan. Aduh hai. Aduh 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 dia lupa. Dia lupa. Oh. Aduh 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 Aduh